Ya. Assalamualaikum. Hello guys. So kita masuk dah fasa-fasa tak akhir bulan Ramadan. Boleh kata tinggal dalam seminggu je lagi sebelum Hari Raya. So insyaAllah kita boleh manfaatkan hari-hari tak akhir ni untuk banyakkan lagi beribadah kepada Allah. Well anyway, lebih kurang 2 minggu lepas aku ada post dekat Instagram dengan Facebook page aku yang aku nak buat video Q&A Ramadan di Jepun. So hari ni aku akan jawab semua persoalan Pak Awak mu tanya. Seriously. So hari ni aku akan jawab beberapa soalan Pak Awak mu tanya. Let's go. Sahur pukul berapa and buka pukul berapa? Ni aku rasa soalan yang paling ramai orang tanya. Nampak? Tak nampak? Okay, nampak. Subuh start dia pukul 2.37 dan maghrib masuk pukul 7.1. So kita orang biasanya sahur dalam pukul 2.10 gitu. Aku lah. Kita orang biasa sahurnya pukul 1 gitu dah. Pukul 1. Jauh pukul 1. Kita orang melewatkan sahur. Pukul 1 tapi follow minum air, lepas tu makan kek. So itulah. So basically sahur Ya. pukul 2, pukul 1 dan buka puasa pukul 7. Buka puasa pukul 7. Serius lah, buka puasa 7 minit. Buka puasa awal. Kat sana selalu berbuka dekat masjid ke kat rumah? Kalau aku biasa buka dekat rumah. Kalau weekend je lah pergi masjid. Masjid jauh. So, mu mana? Lebih kurang sama yang lebih kurang kita orang. Kat Jepun ada bazar Ramadan tau. Mengharapkan Ramadan kali ini penuh makna agar Dekat Jepun tak ada bazar Ramadan. Tak ada. Tak ada. Completely. Ada dok ajak kawan Japanese untuk puasa sekali. Dan mana mendapat dia pasal puasa? 12時間だね腹減りましたあと4時間半でしょ早くご飯が食べたいお腹減ったよ Ada pun. Modern chicken nugget. びっくりしたびっくりしたいただきます今日一日断食してそうですね今日は断食してやっぱり最初は大丈夫なんだけどお昼になるとお昼ご飯が食べたくなるからすごいお腹が減っちゃったけど夕方、夕方ぐらいはもうなんか慣れたきたっていうか今回の断食は水が飲めなかったそうだね。水が飲めなかったからそれが一番きつかったハリレおめでとうございます Berapa jam puasa kat Jepun? Kita start puasa pukul 2.37. Kita buka puasa pukul 7. So engineer, berapa jam? 2, 3, 4, 17.5. 16.30. 16.5. Engineer ya tuan-tuan dan puan-puan. Itu 16.30. 3, 4. Jam. Itulah 16 jam setengah. Ada terawih tak kat sana? Berapa rakaat? Terawih ni dekat mana-mana ada tak? Kat mana-mana. Sama ada dekat masjid ataupun buat sendiri je. Setakat ni masjid aku pergi dekat Yoyogi Vihara, Masjid Asuka dengan masjid semalam aku pergi masjid Gyotoku. Semua buat 20 rakaat tak silap aku. 20 rakaat. Semua. Memang basically masjid kat Jepun buat 20 rakaat. Tapi biasa 8 keluar je. Macam mana sahur style student Malaysia kat Jepun sana? Sahur pun ada style. Kalau rumah aku standard masa buka puasa masak banyak-banyak. Lepas tu makan awak lebih tu kita rawat sahur. Kalau tak ada makan awak lebih, sahur dengan kurma, minum air je lah. Buka puasa kita buat banyak. And then kita leave separuh untuk sahur. Kalau tak ada separuh tu, kalau dah habis time buka, kita buat lagi. Oh, masuk sekali lagi. Rumah dia orang rajin sikit. Masjid atau surau, area rumah awak aktif bila bulan Ramadan atau memang tiap-tiap hari aktif? Soalan yang sangat baik. Soalan win. So, jawapannya ialah area rumah awak aku tak ada masjid. Masjid paling dekat pun kita kena jalan kaki dari rumah lebih kurang 7 minit. Daripada Eki, maksud dia station, kena naik train dalam 30 minit. Daripada Eki situ pula nak pergi masjid jalan 10 minit. Barulah sampai masjid hok paling dekat dengan rumah kita orang. Masjid aktif yang saya nak tanya ialah bilangan sah, ceramah atau tazkirah dan lain-lain. Masjid Yogi Vihara agak aktif lah sebenarnya. Sebab dia selalu menjemput imam-imam pada negara diorang, daripada Jordan. Lepas tu pula biasanya waktu weekend Masjid Yoyogi tu dia orang akan buat ceramah ke untuk orang Jepun yang bukan Islam, untuk kenal tentang Islam. So boleh tahan hati lah masjid tu. Time berbuka puasa masak sendiri ke berbuka dekat luar? Dulu orang tanya soalan sama. Jawapannya ialah masak sendiri. Masak sendiri. Sebab masak sendiri lagi murahan. betul, kalau makan dekat luar seorang paling lebih kurang RM1. RM1 tu lebih kurang RM40. And kalau kita makan kat luar, kita boleh makan ikan je lah sebenarnya. Lagi sedap masak sendiri lah. Power masak. Ya,
Ada night bus tak sana? Kalau masuk sendiri ada kot. Setakat ni aku cari macam tak ada. Ni bemo ni bazar tak ada. Cari mana bak. Ada tak kelas sampai maghrib ataupun waktu berbuka. Tahun ni sebab aku final year dah, tak banyak sangat kelas. Kalau lah buka waktu dah kelas pun biasanya bawa sediakan kurma ataupun air masuk lah. Buka tu minum air kejap. Mu ada tak kelas? Adalah 1-2 kelas. So basically masa kelas dia akan kat sini dia konsep dia habis kelas dalam 6.50 lebih kurang. Lepas habis kelas tu kita boleh makan. Apa yang buat kau rasa seronok sambut Ramadan di Nihon berbanding Malaysia? Nihon tu maksud dia Jepun lah. Sambut Ramadan dekat Malaysia lagi seronok sebab yelah lagi meriah. Tapi kalau lah ada benda yang seronok sikit pun aku rasa sebab bila kita duduk kat Jepun dia susah lah nak cari macam masjid ataupun terawih Jumaat. So bila kita dapat buat tu kita rasa lagi seronok, lebih menghargai lah berbanding kat Malaysia. Yang paling seronok rasanya sebab kita boleh masak sendiri lah sebenarnya. Sebab kat rumah kita selalu makan kat bazar dengan family. So kat sini rakyat Malaysia kat sini macam family lah kat sini. Aku macam family ni. Macam family. Terharu aku rasa. Selalu tak student sana buat open house. Selalu tak student sana buat open house untuk iftar. Untuk kawasan lain aku tahu, tapi untuk kawasan kita orang rotate setiap minggu sekali, gile-gile. Maya. Cabut sikit sebab ni. Selamat makan. Masakan Malaysia yang paling rindu nak makan time iftar. Okey, ni mulu jawab. Sebenarnya yang paling rindu kan ayam percik rasanya. Ayam percik. Tak. Apa? Mu fikir Okey, kau fikir tu. Makanan aku paling rindu ayam kutuk losong. Masa duduk kat Terengganu daripada form 1 sampai aku form 5, bila Ramadan setiap hari akan beli ayam kutuk dekat losong. Waktu memang makanan favourite lah. Tapi dekat pergi Jepun dah ni 2 tahun dah tak boleh rasa. Dah fikir je. Kerana yang paling rindu actually mutabak lah sebenarnya. Mutabak dekat Beranang tempat kita orang belajar itu ada seorang Pak Lang. ya Pak Lang. Pak Lang, kalau Pak Lang tengok ni ketahuilah kami sangat rindu martabak Pak Lang. Mutabak dia memang kedap. Saya rindu mutabak dia. Tadi Pak Lang dah tengok video ni. Kalau tempat sejuk senang untuk lapar atau biasa-biasa je? Tak tahulah sebab dekat Tokyo ni taklah sejuk sangat. Sekejap aku call member aku yang duduk Hokkaido. Hokkaido ni sejuk. Hello, Assalamualaikum siapa? Psikologi dia cepat lapar. Cepat lapar sebab Saya tak tahu, psikologi memang semua orang cakap itu. Kalau sejuk memang kalau makan, dengan makan tu boleh menyebabkan badan panas. okay, thank you Safan. Okay, Assalamualaikum. Salamlah. So itulah jawapan dia. Apa aktiviti yang dijalankan pada bulan puasa kat sana, and ada tak jemputan imam dari luar macam Malaysia buat? Aktiviti yang kita orang buat waktu Ramadan ni ialah siapkan kadai, siapkan report, Siapkan assignment, lepas tu kena buat research dan macam-macam lagi. So itulah realiti pelajar kat Jepun waktu bulan Ramadan. Okey, jemputan imam dari luar. Kalau masjid ada lah. Apa perbezaan puasa dekat Malaysia dengan Jepun? Perbezaan je masa kat Malaysia 13 ataupun 14 jam. Ni 16 jam setengah. Ketiadaan bazar Ramadan. Tu perbezaan yang paling perik untuk diterima lah. Ketiga tak ada bunyi mercun masa malam-malam. Betul. Tak ada mercun buluh. Tak ada bulu, tak ada mencung lah. bola. Tak ada mencung. Ketupat. Mercun pop-pop. Tarawih kat Jepun dilakukan pada pukul berapa dan ada moreh tau? Kalau kat masjid, solat isyak pukul 8.30. So lebih kurang dalam 8.45 lah sebenarnya. Lepas tarawih, Ada dah moreh malam. Malam aku jumpa dengan member Nigeria. So dia member dengan orang Turki kat sana. So dia adjust lah untuk makanan. Ada makanan lebih kurang manisan dan putih. Tak tahu apa nama dia. Tapi sedap lah. So lepas tarawih kita makan sekali, kita dah balik. Tapi itu special case lah sebenarnya. sebenarnya biasanya tak ada pun moreh. Tak ada. Berpuasa kat Jepun ke tempat sendiri lagi selesa? Mestilah kat tempat sendiri. Sebab dekat tempat sendiri kita ada family. Kita boleh puasa dengan keluarga, dengan kawan-kawan. Kita ada bazar Ramadan. Lepas tu setiap malam kita boleh pergi tarawih sebab masjid dekat. And benda-benda ni masa kita kat Malaysia kita tak rasa benda ni special. Tapi bila kita mari negara orang barulah kita rasa betapa besarnya nikmat tu. Barulah kita rasa benda tu sebenarnya sangat bermakna. Selalu kalau kat masjid ada buka ramai-ramai tak? Ada. Dia memang buka, kita akan buka ramai-ramai. Kalau ni kat masjid Yogi buka puasa dengan kurma, dengan air masak. Lepas tu sembahyang maghrib. Lepas sembahyang maghrib kita turun bawah, barulah makan makanan yang lebih berat. Ada ke Ramadan jatuh pada musim panas? Hadapi macam mana? So Sekarang ni musim panas. sekarang ni boleh kata hampir musim panas. Tak lah panas sangat, tapi nak masuk musim panas kita hadapi dengan redha. Hadapi dengan redha. Jawablah soalan spesifik sikit. Hadapi macam mana? So sebenarnya sama je lah macam dekat Malaysia sebenarnya. Sebab Malaysia pun panas juga. Ini pun panas juga. So actually panas lagi better. Sebab sejuk dia akan cepat lapar. Maybe better panas lah. So dia lah bising lagi. Korang semua tak rindu ke nak puasa kat Malaysia? Ya Allah. Harapkan Ramadan kali ini. Jangan tanya soalan gini.
Macam mana korang bayar zakat dekat sana? Bayar kat mana? Sebenarnya macam kat Malaysia kita ada Amil, kita ada Salam. Kat sini kita basically kita niat, lepas tu kita pergi kat bank, kita bank. Bank in boleh ataupun dekat masjid dia ada sediakan tabung. Masjid dia bayar zakat. Sen Gohyaku. Sen Gohyaku lebih kurang dalam RM60. So Antara berpuasa di Malaysia dengan di Jepun, mana lagi terasa roh Ramadan? sebenarnya rasanya ni personal lah sebenarnya. Mana-mana pun sama lah. Kita atas kita punya usaha, kita punya effort untuk dapatkan Ramadan tu. Tapi kalau untuk aku rasa Malaysia kot pun aktiviti yang berkaitan dengan ibadah tak sebanyak Malaysia lah. Sebab kat Malaysia kita senang pergi masjid. Kat Malaysia kita dikelilingi oleh orang yang berpuasa. Tapi sini kita jalan pergi kelas tengok orang makan. Kita pergi mana-mana pun tengok orang makan. Lepas tu kalau kat Malaysia kat surau atau masjid ada orang baca Quran. Sini tak ada. Tak ada surau. Tak ada surau. So kalau roh Ramadan tu sejujurnya lagi terasa dekat Malaysia. So tu adalah soalan yang terakhir. So yeah, that's all. Aku minta maaf lah sebab kalau ikut komen banyak lagi aku dah sempat jawab. Tapi kalau aku jawab semua, video jadi 5-6 jam, siapa nak tengok? So minta maaf lah kalau soalan-soalan aku dah sempat jawab tu. InsyaAllah kalau lain kali ada lagi, kita buka ruang Q&A lain. Kita akan buka Q&A Aidilfitri tak? Q&A raya. Wallahualam. Ada apa-apa pesanan terakhir? Hargailah bulan Ramadan yang ada kat Malaysia sebenarnya. Well, that's all for today. Thank you for watching. Until next time, may peace be upon you. Bye.